Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa qudwatina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sidang hadirin, para jemaah muslimin dan muslimat, tuan-tuan, puan-puan, hadirin dan hadirat, mudah-mudahan kita semua sentiasa sihat walafiat dan berada dalam payungan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, di malam yang penuh ketenangan ini, malam 16 Safar 1442 Hijriah, sama-sama kita melafazkan setinggi-tinggi puji-pujian, membesar dan mengagungkan Allah Azza wa Jal, yang mana dilembutkan hati kita, digerakkan tubuh badan kita, tuan-tuan, untuk sama-sama kita datang ke majlis ilmu ataupun digelar sebagai majlis santapan rohani. Inilah jamuan rohani kepada hati kita. Sebab dalam hidup kita ini ada dua, tuan-tuan. Yang dalam namanya rohani, yang kat luar namanya rohana. Betul ke? Gurau itu, tuan-tuan. Yang dalam rohani, yang kat luar jasmani. Makanan jasmani rasanya kita tak ada masalah, tuan-tuan. 3 kali sehari kita isi makanan jasmani. Tetapi ramai di kalangan umat Islam hari ini, minta maaf kalau kita sebut, mereka terkena penyakit gastrik rohani. Kenapa orang ramai kena gastrik rohani? Sebab dia tak bagi makan pada rohani seperti mana dia bagi makan pada jasmani dia. Menyebabkan jasmani kenyang, rohani lapar. Bila jadi macam tu, dok orang cetang lalu, orang Kelantan kata mepeh lalu. Menyebabkan bila rohani lapar, mudah terikut-ikut dengan bisikan syaitan. Jadi mudah-mudahan, tuan-tuan, kita semua rohani kita kenyang dengan ilmu agama, jasmani kita kenyang dengan makanannya. Mudah-mudahan inilah yang dipanggil seimbang dunia dan akhirat. Sedar tak sedar kita dah masuk bulan Safar, tuan-tuan. Apa makna Safar? Safar kalau mengaji matematik maknanya sifar, kosong. Jadi Safar bermaksud bulan yang kosong. Sebab apa dipanggil bulan kosong? Sebab bulan ini kosong sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mengkosongkan rumah-rumah mereka, keluar berjihad di jalan Allah. Cuba kita ingat balik, tuan-tuan. 3 bulan umat Islam diharamkan berperang berturut-turut. Zulkaidah haram berperang dalam Islam. Bulan Zulhijjah diharamkan berperang dalam Islam. Lepas Zulhijjah bulan apa, tuan-tuan? Muharram. Maknanya dah 3 bulan umat Islam diharamkan berperang. Sedangkan orang kafir pada zaman itu mengeji, mengutuk, memusuhi orang-orang Islam. Lalu bila masuk bulan Safar,
kembali dihalalkan peperangan. Sebab itu sahabat Nabi mengkosongkan rumah mereka, keluar berjihad di jalan Allah. Banyak sangat perang di bulan Safar. Perang Khaybar, perang Al-Abwa, perang Zi Amin, perang Ar-Raji, perang Alis, perang Zat As-Salasil, perang Al-Madar. Kebanyakannya berlaku di bulan Safar, menunjukkan semangat jihad sahabat Nabi SAW. Jadi malam ni kita pun sama juga tuan-tuan. Kita sama daripada sudut apa? Kita kosongkan rumah kita tuan-tuan. Maghrib hingga Isyak, kita kosongkan rumah kita, datang ke rumah Allah untuk kita mengisi hati kita dengan ilmu-ilmu agama, insya-Allah. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan, setiap kali saya berkuliah, berkongsi ilmu dengan tuan-tuan pada Sabtu pertama setiap bulan, insya-Allah saya akan bawakan kepada tuan-tuan, kita sama-sama muzakarah ilmu berkait dengan ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf, apa makna tasawuf tuan-tuan? Tasawuf maknanya ilmu penyucian. Bila sebut ilmu penyucian, tak lain tak bukan nak cuci apa tuan-tuan? Nak cuci kakah dalam, nak cuci barang dalam tuan-tuan. Bila sebut barang dalam, itulah yang dinamakan hati kita. Tasawuf berasal daripada perkataan sofa. Sofa tuan-tuan, apa makna sofa? Penting tak sofa dalam hidup kita? Penting ustaz. Kalau tak ada sofa kat ruang tamu rumah saya, payah nak duduk ustaz. Ke situ pula dia. Sofa yang dimaksudkan ni apa tuan-tuan? Sofa suci, tasawuf penyucian. Sebab tu kalau kita pergi Mekah, kita buat ibadat sa'i tuan-tuan, bermula di bukit Sofa dan berakhir di bukit Marwah. Apa yang Allah nak ajar dalam ibadat sa'i? Orang yang sofa, banyak sucikan hati, akhir hayat dia jadi orang yang marwah. Apa makna marwah tuan-tuan? Marwah diri, kemuliaan diri. Marwah keluarga, kemuliaan keluarga. Jadi makna di sebalik ibadat sa'i, kenapa bermula di Safa, kenapa berakhir di Marwah? Itulah maknanya. Orang yang sofa, sucikan hati, sucikan hubungannya dengan Allah, akhir hayatnya mudah-mudahan menjadi orang yang marwah, mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kitab yang saya kongsikan bersama tuan-tuan, insya-Allah sebuah kitab yang dinamakan Hidayatus Salikin. Hidayah, petunjuk. As-salikin, jalan. Petunjuk jalan bagi kita nak jadi orang yang sucikan hati. Kalau kita nak pergi dekat tempat yang tak biasa pergi, kita guna Waze, kita guna Google Maps supaya dia jadi petunjuk jalan pada kita. Kapal terbang tuan-tuan, kapal terbang dekat atas sana mana ada traffic light, mana ada petunjuk jalan. Tapi macam mana dia tahu jalan nak pergi ke destinasi? Sebab dia guna radar. Radar itulah petunjuk jalan dia, petunjuk arah dia sampai ke destinasi. Begitulah kita tuan-tuan, petunjuk kita, radar kita adalah salah satunya kitab ini, Hidayatus Salikin, petunjuk jalan bagi orang-orang yang nak menuju mardatillah, keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hadirin sidang jemaah yang berbahagia, yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, sedikit pengenalan ringkas. Orang kata kita kenal dulu, barulah kita mencintai apa yang kita nak pelajari. Yang mana kitab ini merupakan cucu. Bila sebut cucu maknanya apa? Generasi yang
yang ketiga. Maknanya kitab ni dia ada ayah dia dan dia ada atuk dia. Jadi generasi pertama ataupun dipanggil atuk lah. Tak lain tak bukan. Generasi pertama itulah yang dinamakan kitab Ihya Ulumuddin. Itu kitab yang sangat hebat, sangat besar yang dikarang oleh ulama terkenal. Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Jadi Imam Ghazali tulis kitab yang panjang lebar tebal Ihya Ulumuddin ini, Masya Allah. Lalu Imam Ghazali ringkaskan kepada kitab yang kedua. Maknanya nak bagi orang mudah faham, tuan-tuan. Tengok fikir alim ulama dulu kepada masyarakat. Dah panjang sangat, dia pun buat kitab yang lebih kecil, lebih ringkas. Itulah menjadi generasi kedua. Namanya kitab Bidayatul Hidayah. Daripada Ihya Ulumuddin dikecilkan jadi Bidayatul Hidayah. Dua-dua kitab ini dikarang oleh Imam Al-Ghazali. Maka tiba-tiba, tuan-tuan, datang seorang ulama di Nusantara. Dia ringkaskan daripada yang kedua kepada yang ketiga. Maka beranaklah kitab ini. Menjadi kitab yang lebih ringkas, lebih mudah faham, sesuai untuk pembacaan kita orang awam. Daripada Ihya Ulumuddin jadi Bidayatul Hidayah. Daripada Bidayatul Hidayah keluarlah kitab ini, Hidayatus Salikin. Maknanya 3 generasi. Cuma yang bezanya kitab ini dikarang oleh ulama Nusantara kita. Kita berkenalan dengan pengarang insya-Allah seketika nanti. Nak ceritanya apa? Begitu sayangnya alim ulama kita, bahkan dia tulis kitab ini bukan sekadar tulis, dia terjemahkan daripada Arab kepada bahasa Jawi, bahasa Rumi, sesuai dengan tempat kita orang tanah Jawi pada zaman tersebut. Beliaulah yang kita kenali dengan ulama yang dipanggil nama Syekh Abdul Somad Al-Falimbani rahimahullahu ta'ala. Syekh Abdul Somad Al-Falimbani adalah ulama yang kita maksudkan tadi. Dia mengarang kitab ini. Dengan ilmu ini disebarkan tasawuf kesucian. Mudah-mudahan makin dekat kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa digelar Al-Falimbani, tuan-tuan? Sebab dia berasal dari Palembang. Kan saya pernah sebut kan, alim ulama dahulu, nama dia, nama glamour dia ikut nama kampung kelahirannya. Syekh Daud Al-Fatani, lahir dekat Patani. Jadi ramai alim ulama guna nama sempena tempat kelahirannya. Begitulah Syekh Abdul Somad Al-Falimbani. Jadi kalau mengikut pengalaman di pondok dulu, 60 kali pertemuan dengan tok guru kita, habislah kitab ni. Tapi ni di pondok lah. Pengalaman di pondok, 60 kali pertemuan. Sekali pertemuan sejam lebih, habislah kitab ni. Tapi itu di pondok, fokus. Kita orang awam, kita mengaji slow-slow. Yang penting dapat sikit amal. Dapat sikit amal. Dapat banyak tapi kurang amal, maka rugi, kata Imam Al-Ghazali. Jadi orang kata apa? Kita mengaji perlahan-lahan, satu persatu secara mudah untuk sesuai kita beramal. Mudah-mudahan suci, dekat hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berkenalan ringkas dengan 2 ulama ini, tuan-tuan. Yang pertama, kita kenalkanlah sikit tentang Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Imam Ghazali, kenapa namanya Ghazali, tuan-tuan? Sebab dia lahir dekat kampung yang bernama Ghazalah. Imam Ghazali lahir dekat Ghazalah, hari ni Iran. Tuan-tuan bayangkan, dulu Iran agama Majusi.
Sekarang Iran dipegang oleh golongan-golongan Syiah. Maknanya Imam Ghazali lahir dalam masyarakat yang akidahnya tak kena dengan kita, tuan-tuan. Tetapi hebat Imam Ghazali, dia jadi seperti ikan. Ikan walaupun duduk dalam laut masin, tapi bila kita nak goreng, kena letak garam lagi. Maknanya apa? Ikan dia tak terpengaruh dengan persekitaran. Walaupun duduk dalam laut masin dah, tapi bila naik ke darat jadi tawar juga. Kena bubuh garam pula. Sama juga Imam Ghazali, walaupun dia lahir di Iran, masyarakat yang akidahnya kita semua tahu, tapi dia tak terpengaruh. Bahkan dia bawa dia punya pegangan dia sendiri, sampaikan kita menjadi pengikutnya hari ini. Subhanallah. Ringkas cerita, tuan-tuan, Imam Ghazali dua gelaran yang dia dapat. Dia dapat gelaran ini siapa bagi? Imam Mekah yang bagi. Dia mengaji kat Mekah, Imam Mekah bagi gelaran pada dia. Yang pertama apa dia? Hujjatul Islam. Oi, nak dapat gelaran Hujjatul Islam bukan senang, tuan-tuan. Nak dapat gelaran PU, mudah. Dapat gelaran Da'i, mudah. Nak dapat gelaran Imam Muda, senang. Masuk interview dapatlah, ada rezeki. Tapi nak dapat gelaran Hujjatul Islam, Masya Allah. Apa makna Hujjatul Islam? Pembela Islam. Imam Ghazali dialah tukang berdebat zaman tu. Sebab hadis Nabi, Quran, semua dalam kepala dia. Kalau berdebat dengan orang mana-mana, kalah teruk lah. Maknanya kalau orang saja-saja nak mempermainkan isu-isu agama, dialah pembela. Sebab tu dia panggil Hujjatul Islam. Dan yang kedua, gelaran dia Imam Mekah bagi apa dia? Bahrun Mughdik. Bahrun, laut. Mughdik, tak bertepian. Maknanya Imam Mekah bagi gelaran Imam Ghazali, engkau ni ilmu ni banyak seperti lautan yang tak bertepian. Allahu Akbar. Ilmu kita banyak mana, tuan-tuan? Ilmu kita, Tok Guru kata, celup jari dalam gelas, angkat jari. Yang menitik, itulah ilmu kita. Segelas pun tak sampai. Tetapi Imam Mekah beri gelaran pada Imam Ghazali seperti lautan tak bertepian. Allahu Akbar. Bukan sungai, bukan tasik, lautan terus. Ini menunjukkan kemuliaan Imam Al-Ghazali dari sudut keilmuannya. Ringkas cerita, tuan-tuan. Zaman dulu kota ilmu namanya kota apa? Kota Baghdad. Baghdad adalah pusat ilmu-ilmu, tuan-tuan, zaman dulu. Jadi Imam Ghazali dilantik menjadi penasihat agama di istana Baghdad, Iraq pada zaman itu. Masya Allah. Hebat-hebat ilmuwan di Iraq, Imam Ghazali dilantik jadi penasihat agama dalam istana. Dia berkhidmat untuk masyarakatnya. Maka sampailah waktu Imam Ghazali meletakkan jawatannya, lalu dia pun menyendiri. Orang-orang tasawuf dia banyak menyendiri. Pergi bina pondoknya sendiri, zawiyahnya, tempat pengajiannya. Lalu akhirnya dia sambung mengaji di Mekah, sambung mengaji di Madinah, sambung mengaji di Al-Aqsa, Palestin. Lepas tu dia buka zawiyah pondoknya di Tus, di Iran pada zaman tersebut. Dan di sanalah dia karang kitab-kitab Ihya Ulumuddin, Minhajul Abidin, kitab Bidayatul Hidayah, dan berpuluh-puluh lagi. Subhanallah. Dan ringkasnya, akhirnya sampailah saat Imam Ghazali nak pergi meninggal dunia. Imam Ghazali meninggal dunia umur yang sangat masih lagi muda, 53 tahun. Imam Ghazali orang-orang yang arif billah, dekat dengan Allah. Dia nak meninggal ni dia dah tahu dah rasa dah. Pagi subuh 14 Jamadil Akhir 505 Hijriyah. Lepas sembahyang subuh, dia pesan pada adik dia, wahai adikku Ahmad Al-Ghazali, tolong bawa kain kafan aku kepada aku. Apa maknanya, tuan-tuan? Ulama-ulama dulu, tanda dia ingat mati, dah simpan dah kain kafan dia sendiri.
Hari-hari tengok kain kafan dia sendiri. Masya Allah, tabarakallah. Jadi saat nak meninggal tu, dia pesan pada adik dia, tolong bawa kain kafan aku kepada aku. Lepas sembahyang subuh, atas tikar sejadah, Imam Ghazali menjulurkan kakinya, lalu diletakkan kain kafan dia atas tubuh badan dia sendiri. Sekejap je, dia bermunajat dengan Allah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Meninggal dunia atas tikar sejadah, lepas solat subuh, dalam berwuduk dan pegang kain kafan dia sendiri. Masya Allah. Inilah ulama akhirat. Ulama yang benar-benar sayang pada ilmu, redha dengan apa yang dia nak buat, mencari manfaat, tuan-tuan. Itu pun ramai lagi yang duk kutuk Imam Ghazali akhir-akhir zaman ni. Allahu Akbar. Kita risau dengan masyarakat hari ni. Mudah-mudahan kita semua menjadi orang yang mencintai ilmu dan mencintai orang yang menyebar-nyebarkan ilmu agama. Jadi itulah sedikit biodata ringkas Imam Al-Ghazali, yakni pengasas kitab asal Ihya Ulumuddin. Dan sekarang kita berkenalan pula dengan pengarang kitab kita ini. Pengarang kitab kita Syekh Abdul Somad Al-Falimbani rahimahullahu ta'ala pun hebat juga, tuan-tuan. Imam Ghazali meninggal dunia atas tikar sejadah. Kita dengar pula macam mana pengarang kitab kita ini. Masya Allah, lagi tragis cerita dia, tuan-tuan. Dia berasal daripada Palembang. Pada zaman itu, tuan-tuan, yang menjajah Indonesia negara apa? Belanda. Bila Belanda duk jajah, duk tekan orang Islam, nak mengaji ni payah. Bila payah, dalam kitab ni ada diceritakan, Syekh Abdul Somad masuk dalam hutan, tebah pokok-pokok, buat sampan, buat rakit. Lalu dengan sampan rakit itu dia belayar menuntut ilmu. Belayar ke mana, tuan-tuan? Mengaji di Mekah. Allahu Akbar. Dengan rakit, dengan sampan kecil, belayar sampai ke Mekah, tuan-tuan. Ayah-ayah, tuan-tuan, yang biasa pergi haji naik kapal laut, berapa bulan nak sampai? 3 bulan, 4 bulan, tengok keadaan kan. Masya Allah, 4 bulan baru sampai. Tu kapal laut yang besar tu. Ni Syekh Abdul Somad dengan sampan kecil yang buruk belayar sampai, tuan-tuan. Zaman dulu dia guna bintang sebagai petunjuk arah, kompas, tuan-tuan. Dengan lautan bergelora. Hari ni siapa-siapa yang masuk Mekah mesti masuk melalui pelabuhan Jeddah. Kalau dengan kapal laut dah. Dekat Jeddah, sebelah airport Jeddah tu ada dipanggil Laut Merah. Dekat situ ada Masjid Terapung yang biasa pergi tahulah. Dan di kawasan tu lah port pelabuhan yang mana masuk Mekah melalui laut mesti akan berhenti kat situ. Tengok, Syekh Abdul Somad sampai ke situ. Masya Allah, dengan sampan kecil dia. Tak tahulah macam mana dia boleh sampai. Inilah orang yang dekat dengan Allah, semangat menuntut ilmu. Mengaji di Mekah, tuan-tuan. Menulis kitab di sana. Masya Allah, tabarakallah. Lalu akhirnya apa berlaku? Akhirnya dia dapat berita kawan baik dia, Syekh Daud Al-Fatani, kena serang oleh tentera Siam. Syekh Abdul Somad ni tak boleh. Dia sangat anti penjajah. Dulu Belanda dah serang tempat dia. Ni bila dengar tentera Siam serang Patani, tempat orang Islam, tempat Syekh Daud Fatani, maka dia pun siapkan balik sampan dia, belayar semula. Daripada Jeddah belayar pergi ke Patani semata-mata nak berjihad, bantu sahabat dia, Syekh Daud Al-Fatani. Berapa bulan pula, tuan-tuan, belayar tu? Allahu Akbar, tak mampu kita nak gambarkan. Lalu akhirnya sampailah Syekh Daud Al-Fatani, sampailah Syekh Abdul Somad ke tempat Syekh Daud Al-Fatani. Tengok-tengok tentera Siam dah menguasai Patani dah. Tentera Syekh Daud telah tewas pada waktu itu. Maka apa berlaku, tuan-tuan? Syekh Abdul Somad sendiri
dah datang jauh-jauh daripada Mekah ni nak tolong sahabat dia, dan lalu dia berjihad melawan tentera Siam pada waktu itu. Dan takdir Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka digelarlah Asy-Syahid Abdus Somad Al-Falim Bani. Maknanya pengarang kitab kita ini sebenarnya seorang syahid. Kita seronok je baca kitab dia, kita seronok je menadah ilmu. Tapi dia heret sampan pergi ke Mekah, heret semula pergi ke Patani nak berjihad. Last sekali dibunuh oleh tentera Siam, yang mananya kuburnya ada di Songkla, perkuburan Bantrap di Songkla, Thailand hari ni. Cuma yang ada hanyalah badan sahaja. Badan sahaja dikuburkan di sana. Kepalanya ada di mana tuan-tuan? Kepalanya ada di dalam muzium Diraja Siam di Bangkok. Sebab bila musuh kena bunuh, kepala tu ibarat konon-kononnya nak banggalah. Tentera Siam banggalah, ni orang yang kami bunuh ni. Lalu dipamerkan kepala-kepala dalam muzium itu. Tetapi alangkah terkejutnya, orang yang pernah masuk muzium tu kata apa? Dalam banyak-banyak kepala-kepala yang dipamerkan, ada satu kepala yang tak reput-reput sampai hari ni mengalir darahnya, segar sebagaimana orang hidup. Itulah dia kepala jenazah Asy-Syahid Syekh Abdus Somad Al-Falim Bani, pengarang kitab kita ini tuan-tuan. Inilah membenarkan firman Allah, orang yang mati syahid bukan mati sia-sia, tapi dia hidup dalam rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma nak masuk muzium itu bukan senanglah tuan-tuan. Hanya golongan atasan, kan, Perdana Menteri, menteri-menteri yang melawat negara Thailand diberikan peluang masuk. Kita orang biasa ni memang tak dibenarkan lah. Tak ceritanya apa? Nak ceritanya semangat kita menuntut ilmu, kita mencontohi Imam Al-Ghazali, sedikit sebanyak kita mencontohi Syekh Abdus Somad Al-Falim Bani, untuk kita sama-sama memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dua biodata ringkas itu tuan-tuan, dua pengenalan itu kita baca sekejap tadi, tak lain tak bukan untuk memberi rangsangan semangat kepada kita. Belajarlah kita daripada buayan sampai ke liang lahat. Sentiasa kita menuntut ilmu-ilmu agama yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi seterusnya kita masuk kepada muqaddimah. Muqaddimah kitab kita ini untuk sama-sama kita teladani, mempelajari isi-isi kandungannya yang menjadi makanan kepada dalaman hati nurani kita, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi ad-darain. Amin ya rabbal alamin. Ku mulai kitab ini dengan nama Allah yang amat tinggi kemurahannya, lagi tinggi kasihaninya akan setiap hamba-hambanya. Menjadi amalan tuan-tuan, dan menjadi sunnah setiap kali nak buat apa-apa, kita mulakan dengan kalimah Bismillah. Sehingga kan ini menjadi sunnah daripada Nabi apa tuan-tuan? Nabi Sulaiman alaihi salam. Nabi Sulaiman bila nak utus surat kepada Ratu Balqis, dalam Quran ada tak tuan-tuan surah Saba? Ada. Surah Saba itu adalah Saba merujuk kepada negeri yang diperintah oleh Ratu Balqis. Nabi Sulaiman tahu dah, raja dia perempuan tak beriman,
Tetapi Nabi Sulaiman tetap menulis surat bermula dengan Bismillah. Tuan-tuan buka surah An-Naml juzuk 18. Allah Ta'ala berfirman, Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Itu dalilnya. Merujukkan bahawa inilah yang dicontohkan oleh Nabi SAW. Nabi Muhammad pun mengikut sunnah Nabi Sulaiman. Rasulullah nak hantar surat kepada raja-raja yang bukan Islam. Walaupun Nabi tahu mereka bukan Islam, tetapi tetap dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim ataupun dipanggil Basmalah. Jadi samalah juga kita tuan-tuan, nak naik kereta, nak buka apa-apa, nak mengaji ilmu-ilmu, nak naik dalam masjid surau, kita mulakan setiap perkara dengan nama Allah. Itulah menandakan ada kebaikan, ada keberkatan dalam kehidupan kita. Alhamdulillah al-muftatahi bihi fi kulli kitab. Segala puji tertentu hanya milik Allah yang dimulainya pada setiap kitab. Lepas basmalah susuli dengan apa tuan-tuan? Hamdalah. Hamdalah maknanya kita memuji, membesar dan mengagungkan Allah. Begitulah pengarang kitab bersyukur kepada Allah dapat menulis kitab ini. Dia mulakan dengan kalimah puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah hari ini jadilah kita orang yang digelar la'allakum tashkurun. Orang yang banyak bersyukur kepada Allah atas segala nikmat Allah beri pada kita tuan-tuan. Bermacam-macam nikmat, kesihatan, nikmat rezeki. Sebab itulah hari ni bila Allah bagi rezeki, kita jangan lupa mengucapkan Alhamdulillah. Ataupun nak cantik lagi, baca yang panjang sikit, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nak cantik lagi, baca panjang sikit lagi, Alhamdulillah Allazi bini'matihi tatimmus solihat. Nak cantik lagi, baca panjang lagi, Alhamdulillah Allazi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minadh-dhul wa kabbirhu takbira. Kalau mampu. Dan dapat rezeki, jangan lupa baca doa rezeki. Apa dia doa rezeki tuan-tuan? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Itu bukan doa makan. Itu doa rezeki. Masalah orang Melayu kita ni, bila sebut rezeki dia ingat yang dalam pinggan tu je lah. Sedangkan dia tak perasan dapat baca Quran setiap hari tu rezeki Allah bagi. Anak orang lain tak boleh hafal Quran, anak dia boleh hafal Quran. Besar rezeki tu Allah bagi tu, kan? Masya Allah. Isteri lain punyalah kadang-kadang payah nak tutup aurat. Isteri kita Alhamdulillah dapat jalankan tanggungjawab dengan sebenarnya. Alhamdulillah rezeki. Maknanya tak semestinya yang dalam pinggan. Dapat apa-apa rezeki, akhir bulan tengok dalam akaun, masuk dah, kan? Akhir bulan 10 ni, BPN nak masuk pula dah, kan? Maknanya apa? Baca doa tadi. Maknanya tak semestinya tunggu dalam pinggan, tapi dapat rezeki apa-apa, kita baca doa tadi, insya-Allah. Seterusnya, jadilah kamu orang yang bersyukur, kerana di dalam Al-Quran Allah Ta'ala berfirman, wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sikit sangat di kalangan hamba-hambaku yang bersyukur. Tuan-tuan, kita jadi orang yang bersyukur kepada Allah. Dalam bab ibadah, kita pandang orang yang lebih tinggi ibadah. Tapi dalam bab nikmat, kita pandang orang yang lebih bawah daripada kita.
baru terbit syukur. Dalam bab rezeki dunia ni kita pandang ramai lagi yang lebih susah daripada kita, menyebabkan kita jadi orang bersyukur. Tapi dalam bab amal-amal ibadah, jangan tengok orang yang bawah, tengok orang yang lebih banyak ibadah daripada kita. Barulah kita pun semangat nak tambah-tambah nilai ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam surah Al-Adiyat, Allah Ta'ala menggambarkan, janganlah kamu jadi manusia yang lupa bersyukur akan Allah. Dialah pemberi segala nikmat dan rezeki kepadamu. Tuan-tuan, saya yakin semua kita hafal surah Al-Adiyat. Apa makna Al-Adiyat? Kuda perang. Ada beberapa surah yang mana Allah guna dengan nama binatang. Al-Fil, surah gajah. An-Namlu, surah semut. Al-Baqarah, surah sapi betina, lembu. Surah An-Nahlu, lebah. Lagi Al-Ankabut, labah-labah, spider. Dan surah yang keenam namanya surah Al-Adiyat, kuda perang. Jadi dalam surah Al-Adiyat, tuan-tuan, Masya Allah, Allah Ta'ala pesan kita jadilah orang yang bersyukur. Wal-adiyati dhabha, demi kuda yang berlari dengan pantas. Falmuriyati qadha, kuda perang yang memercikkan bunga api ketika mana dia berlari dengan pantas. Falmughirati subha, kuda perang yang menyerang pada waktu subuh. Fa'asarna bihi naqa'a, sehingga menerbangkan debu-debu. Fawasatna bihi jam'a, kuda merang yang menyerang di tengah-tengah musuh. Innal insana li rabbihi lakanud, sesungguhnya manusia tak bersyukur, tak pandai nak terima kasih kepada Tuhannya. Tuan-tuan, ayat 1 sampai ayat 5 Allah puji kuda. Tapi sampai ayat ke-6 Allah keji manusia. Innal insana, sesungguhnya manusia, li rabbihi lakanud, tak reti nak bersyukur kepada Tuhannya. Kenapa Allah puji kuda, Allah keji manusia? Sebab kuda ni antara binatang yang sangat taat kepada tuan dia. Tuan dia yang mandikan dia, tuan dia yang bagi makan dia. Dia taat pada tuannya. Tapi Allah kata manusia ni tak. Makin aku bagi nikmat, makin jauh daripada aku. Dulu waktu tak ada apa-apa, ingat pada aku. Tapi hari ni bila dah ada apa-apa, banyak lupa pada aku. Tak macam binatang. Ibarat. Jadi Allah bagi amaran sebenarnya kepada kita dalam surah Al-Adiyat, supaya jadilah orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Alhamdulillah tuan-tuan, inilah permulaan kitab kita pada malam ini. Mudah-mudahan insya-Allah setiap bulan kita bertemu, kita sambung-sambung pengajian ini, sedikit sebanyak ada manfaat, ada kebaikan dalam kehidupan kita. Berpanjangan kita dapat manfaat ilmu, pengarang kitab kita kirimkan pahala kepadanya, bahagia dia dalam rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Terima kasih sidang hadirin para jemaah. Mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Siru ala barakatillah. Barakallahu fikum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.